Hai, assalamualaikum guys. Nama saya Atira dan hari ini Atira nak main game Pet Simulator. Jom. Oh, game ni ramai yang cakap best. Dekat kalau Atira live, confirm ada yang request game ni. Dan Atira tak tahu apa yang best sangat dengan game ni. Dan ni bukan pertama kali Atira main, ni baru kali kedua. Kali pertama Atira main dekat mana? Atira main dekat TikTok. Atira live dekat sana. Dan tiba-tiba ada orang bagi kat Atira pet ni. And then ada orang komen, kak kaya. Atira macam kaya? Baru masuk dah kaya. Okay, Atira ada pet ni, legendary, mythical dengan legendary. Tak tahulah nama pun, Loki, Lucy, Scott dengan Stefan. Atira tak tahulah depa ni haiwan depa ni. Cuma Atira tahulah legendary tu kira kuatlah juga kan. Macam tu je. Cuma Atira tak tahu nak buat apa dengan gini. Tu je. No pet. Dia macam macam tu je lah. Atira tak tahu nak buat apa dengan game ni. Okay, so macam kalau Atira main game ni kan, Atira dia jalan-jalan dengan haiwan Atira ni. Itu pun Atira main sekejap je, sebab Atira tak tahu cara main game ni. Okay, kat sana ada dia tulis 10,000 purchase to unlock. Okay, sini ada hoverboard. Boleh ni hoverboard ke? Oh, hoverboard dia kena beli. Okay, teleport ni. Oh, kita boleh teleport. Okay, sekarang kita cuba pergi ke tang. Oh, it's got 6,000 diamond. Sekarang diamond kita baru 400. Baru 400, eh. Sedih sangat. Okay, sedih sangat kita punya diamond ni. Ni ada apa-apa? Oh! Ui! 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 Wah, banyak weh Atira dapat. Atira tekan je tadi. Oh my god. Banyak gila bapak. Gila-gila punya guys. No, ni first time main. Oh, second time. Oh, yo, gompok lah. Gila-gila lah, guys. Atira tak tahu. Mungkin sebab Atira ada haiwan ni. Sebab tu Atira dapat banyak duit. Atira tak tahu. Nak cuba beli tak? Kita belilah. Kita ada banyak duit. Oh, dia jadi macam ni je. Agak membosankan kan? Okay, so sekarang kita cuba teleport. Kita boleh teleport. Kita akan cuba ke town. Okay, 6,000 diamond. Okay, Atira dah bayar. And let's go, kita pergi ke town. Macam ni je ke town? Macam kosong je. Kalau kita pergi forest, dia sama je. So kita kena kumpul ni je ke? Takkan game dia nak kena kumpul yang ni je? Serius? Macam pelik je. Kita cuba yang ni pula guys. Wah, Mungkin kita boleh beli haiwan kot kat sana. Tak lah, Atira tak pernah main game ni lagi. Jadi Atira akan cuba pergi ke sana. Okay, let's go guys. Guys, let's go. Wah, Atira nampak ada orang. Okay, jom. Okay, let's go. Kita jalan guys. Sambil jalan kita ni dulu lah, kutik-kutik kan. Oish, banyak ni. Pergi kan kalau tak kutip. Lompat. Okay, so jadi telur kat situ. Oh, kita beli telur. Okay, Atira dah faham game ni. Oh, ada harga dia. Sekarang Atira ada 17,000. Okay. Oh, dia random ke telur ni? Forest egg, starter egg. Dia random ke dalam ni? 4,000. Oh, mahal kot eh. Ini kalau emas weh. Kita cuba beli satu lah. Kita cuba je. Kita tak pernah ni lagi. Jadi kita akan cuba. Kita akan cuba beli yang ni. Yes. Let's go. Oi. Oh, comel. Ni ada comel. Yang mana haiwan tadi mana? Oh, ni. Oh, tapi dia basic punya je. Wah, dia dah ada 14 ke? Dia punya tu 14. Tak tahulah macam tu lah. Macam tu lah game dia. Atira tak faham sangat. Oh, dia pun ada haiwan dia. Oh, dia ada legendary. Epic guys. Hebat dia ni.
Oh, Atira nak berterima kasih kepada orang dalam live tu yang sedekahkan Atira ni. Atira tak, memang tak kenal sangat sebab dia subscriber sahaja. Tapi Atira memang berterima kasih kepada dia lah. Sebab Atira baru masuk kot first time. Tiba-tiba dia donate ni kan. So, kalau korang tahu apa lagi tentang game ni, korang boleh bagi tahu Atira. Atira memang tak tahu game ni macam mana, apa semua. Memang Atira tak pernah tahu. Okay? Jadi, korang boleh bagi tahu kat Atira kat ruangan komen description below. Okay? Bye-bye. Assalamualaikum.